Okey, Assalamualaikum dan apa khabar semua Untuk video kali ni saya nak explain pula pada anda tentang Lukisan PNID ataupun Piping and Instrumentation Diagram ha, So boleh tengok lah kat sini tajuk dia kan Piping and Instrument Diagram Okey, Okey, so saya nak explain pada anda Tentang drawing ni Okay, apa fungsi PNID ni ataupun Piping and Instrument Diagram ni fungsi dia adalah sebagai rujukan biasanya proses engineer lah proses engineer ataupun chemical engineer untuk tengok ha, untuk monitor proses untuk design proses ha, untuk design ataupun monitor proses punya parameter ha. Okay, sebab apa nama dia piping and instrument sebab dia ada piping lah piping flow kan piping flow tangki ha, ni piping flow eh. valve okay. Okay, instrumen sebab dia ada instrumen lah. Instrumen ni, ni yang bulat-bulat ni kan. yang bulat-bulat banyak -bulat tu. Itu adalah instrumen. So, that's why nama dia. Piping and instrumentation diagram. So, drawing yang anda tengok ni adalah. Yang paling asal lah, paling ringkas eh. Untuk tujuan pembelajaran. Okay. Kalau dekat industri. Lukisan PNID lebih detail. Lebih lengkap dan Lebih uh, complicated lah banyak dia punya instrumen dengan dia punya komponen-komponen pipe dia okey lebih kompleks okey alright so kita overview lukisan PNID ni okey ini saya lukis menggunakan software AutoCAD lah kan alright okey so kita start dari belah kiri okey anda tengok tu dia ada steam in steam in eh so steam ni steam ni wap-wap air lah hawa air ataupun steam ni masuk okey dia lalu control valve ni dia masuk dalam tangki ni lah okey ataupun kita panggil heat exchanger lah eh. heat exchanger okey so ha, uh, air tu ataupun steam masuk dalam heat exchanger ni okey dan dia keluar ah ha, dia keluar kat bawah ni lah eh okey kalau kau tengok, uh, kalau kita tengok daripada belah kanan ni, yang fluid in tu kan. Okay, fluid in tu masuk. Ha, dia masuklah kat sini. Okay, dan dia keluar sebagai heated fluid. Ah, ha, bermaksud fluid tu sudah dipanaskan. Ha, macam mana dia dipanaskan? dia ha, dipanaskan sebab steam ni lah. Ha, steam ni masuk sini. Fluid tu masuk. So, dia akan berlaku heat transfer daripada steam ke fluid tu ha, so fluid tu keluar sebagai heater fluid dan steam dia keluar kat sini lah and ada certain part of the steam yang terkondensasi ha, so dia keluar kat bawah ni sebagai condensate ok faham eh ha, ni menu bawah lah ok so boleh faham ok kita dah faham punya proses macam mana jadi okay, sekarang kita tengok kepada instrument apa fungsi instrument okey fungsi instrument adalah untuk monitoring kita monitor parameter proses berapa temperature dia berapa pressure dia flow rate dia semua kan okey alright ha so kalau anda tengok kat sini TT100 ha so TT tu bermaksud temperature transmitter eh Lepas tu Kalau anda tengok dia ada dash line tu So dash line tu Mewakili sim, uh, Simbol yang mewakili untuk um, Electrical signal uh, Electrical signal eh So daripada temperature transmitter uh, dia, dia, detect lah Dia detect dia mengesan Suhu dekat dalam heat exchanger tank ni Dan Dia hantar electrical signal menuju ke TIC 100 TIC uh, stand for temperature indicator and controller dekat dalam control room. So dia akan buat decision lah. So daripada TIC temperature indicator and controller dekat control room tu dia hantar uh, anda boleh tengok ada Okay, so uh, garisan macam ni dia mewakili simbol untuk pneumatic signal. Ah uh, pneumatic signal eh. Pneumatic tu l lah. Ha, air pressure kan, tekanan udara ataupun kita panggil pneumatic signal dia, dia akan pergi ke control valve untuk control valve tu operate lah ha, so control valve ni dia beroperasi menggunakan pneumatic signal Yang anda tengok label TV100 tu kan okay, dekat sikit lah okay, TV100 tu adalah temperature valve lah T tu parameter Parameter dia adalah temperature, V tu adalah Equipment ataupun device iaitu valve Okay ha, So ni control valve Okay, berbeza eh Control valve dia punya simbol macam ni lah Kan ha. Kalau manual valve macam ni Manual valve bermaksud kita buka pakai tangan Kita pusingkan dia punya lever ataupun handwheel pakai tangan Kalau control valve Dia control guna instrument Okay Alright So kenapa Kena ada instrument kat sini Supaya kita dapat mengawal suhu kat dalam ni Contoh kalau suhu tu tinggi sangat So control valve ni dia akan Dia akan kurangkan flow lah Dia akan reduce flow Steam tu So that Kita dapat kembalikan temperature ke Level yang Sepatutnya Ah, yang kat sini saya lupa nak tunjuk eh. Dia ada TE100 dia kan. TE itu stand for temperature element ataupun lebih spesifik dipanggil sebagai thermostat ha, thermostat ni macam sensor lah sensor yang kesan haba kat dalam ni dihantar kat temperature transmitter so temperature transmitter jadikan sensor tu kepada electrical signal lah hantar ke TIC dan seterusnya ke temperature valve okay, okay so selesai bahagian ni Ok, sekarang kita tengok bahagian belah kanan dia pula. Dia ada another instrument punya loop. Ok, so cecair yang dah dipanaskan tu kan. Dia keluar kat sini. Sebagai heater fluid. So, kalau tengok kat sini. Sini FE. FE stand for flow element. So, flow element kat sini dia ada banyak jenis. Flow element ni dia ada orifice. Dia ada macam-macam jenis lah. Dia ada venturimeter eh. Ha, macam ni, orifice plate. So, dia berhentak sebagai sensor lah. Flow sensor kan. Okay, kemudian, FT2 flow transmitter. Ha, flow transmitter hantar electrical signal ha, yang diwakili oleh uh, dot ataupun dash line ni ke FIC, flow indicator and controller dekat control room. So, dia akan bertindak balas menghantar pneumatic signal ataupun air pleasure lah kan ke control valve untuk beroperasi ok actually dekat control valve ni dia ada label macam ni sebenarnya ha? ha cuma dalam drawing ni saya terlupa nak letak so dia punya label sebagai FV lah flow valve sebab apa? sebab dia control flow cecair yang keluar kat sini ok ok boleh faham eh? Alright. So yang kat bawah ni. Yang kat bawah yang condensate ni actually. Adalah sebahagian daripada steam yang. Yelah. Okay kita faham kan. Bila warp tu. Bila warp tu dia melepaskan haba bermaksud. Ha, dia punya suhu dia berkurang lah. Warp air suhu dia contoh. 100 degree celsius. So kalau, so kalau suhu dia berkurang. So of course ada sebahagian daripada wap air tersebut akan terkondensasi macam ni lah so dia akan jadi condensate ha, dia keluar kat bawah ni lah ok dia keluar lalu kat uh, lalu kat manual valve dan keluar sebagai condensate ok alright ha, so itu saja penerangan saya supaya anda faham apakah itu PNID diagram berserta simbol-simbol dalam lukisan PNID ni Alright, so semoga penerangan saya kali ini bermanfaat untuk anda. Okay, teruskan follow YouTube channel saya, Nazmi Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.